Selamat petang salam sejahtera. Nasib malang makin menimpa Najib. Malang demi malang menimpa Najib. Tak habis-habis dengan nasib malang menimpa Najib. Ha berulang-ulang kali aku cakap malang ya. Pertama sekali Najib memang sah tak boleh lagi berkempen, tak lagi boleh bertanding dalam PRU15. Tapi yang terkini ialah apabila mahkamah menolak permohonan Najib untuk hadir parlimen. Ha. Apa yang Najib impi-impikan sebelum PRU 15 diumumkan baru-baru ini iaitu mau hadir ke Dewan Parlimen kerana menurut beliau beliau masih layak mendapatkan hak sebagai ahli parlimen dan berniat pula nak menyaman negara dan menyaman kerajaan hari ini secara muktamad dan sahnya mahkamah menolak permohonan Najib untuk hadir parlimen. Nah, syukurlah, syukurlah. Kerana dengan ini ada sudah duluan. Jangan sampai kalau Najib berjaya dapatkan keputusan yang memihak kepada beliau dari hadir pula ke parlimen, ini akan menjadi duluan yang berbahaya kepada parlimen dan Dewan Negara. Hari ini penyandang parlimen pekan iaitu Najib Tun Razak yang juga bekas Perdana Menteri yang kini dipenjarakan gagal dalam permohonannya untuk dibenarkan hadir ke parlimen yang kini sudah dibubarkan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi tadi menolak permohonan bekas Perdana Menteri itu untuk memulakan semakan kehakiman. Sebelum ini, semasa mendengar perkara itu, Pasukan Peguam Jabatan Peguam Negara, AGC, secara lisan berhujah bahawa tindakan undang-undang itu bersifat akademik kerana Dewan Rakyat dibubarkan pada 10 Oktober lepas. Najib yang kini menjalani hukuman penjara 12 tahun berhubung rasuah membabitkan RM42 juta dana SRC Internasional milik kerajaan memfailkan permohonan kebenaran semakan kehakiman pada 5 Oktober yang lepas. Jadi adakah ini satu kesilapan mereka? Apabila uh, pembubaran parlimen berlaku sebelum keputusan semakan ini dibuat. Kerana apabila parlimen telah dibubarkan bermaksud ianya sudah hanya tinggal bersifat akademik. Kerana telah dibubarkan tetapi, kalau parlimen belum dibubarkan, ada harapan ianya bukan bersifat akademik. Jadi, nampaknya apa yang dilakukan mereka selama ini telah pun meninggalkan kesan buruk kepada Najib sendiri. Apabila ditegah, jangan bubar dahulu. Bubar tahun depan tetap dibubar juga. Kesan pertamanya kini mula dilihat apabila Najib sendiri. yang kena bahanannya apabila beliau ditolak permohonan semakan kehakimannya di mahkamah hari ini dan hujah hanya satu iaitu ianya sudah bersifat uh, ekonomi kerana Dewan Rakyat telah dibubarkan pada 10 Oktober yang lepas ketika membacakan penghakimannya Hakim Ahmad Kamal Mad Sahid berkata yang adalah kerana isu permohonan pelepasan Najib bukan lagi isu langsung. Kamal berkata, antara pelepasan yang diminta ialah pemohon dibenarkan menghadiri persidangan Dewan Rakyat yang dijadualkan pada 3 Oktober hingga 29 November. Dengan pembubaran parlimen, ia bermakna parlimen sekarang telah berakhir. Bermakna ahli-ahli Dewan Rakyat tidak lagi menjadi ahli parlimen adalah jelas bahawa dengan pembubaran parlimen, penggal parlimen telah berakhir dan oleh itu pemohon bukan lagi ahli parlimen pekan. <guluh> Jadi maknanya kalau uh, pembubaran parlimen tidak dibuat sehingga 29 November, ada harapan semakan ini bakal menjadi perkara yang serius. Tetapi oleh kerana ianya telah dibubarkan pada 10 Oktober jauh daripada 29 November yang boleh Najib mungkin hadir lagi ini semua telah mendatangkan mudarat kerugian besar kepada Najib persoalannya ialah adakah ini akan menimbulkan penyesalan besar kepada Zahid Ismail Sabri Akub dan Najib Tun Razak dan pembubaran parlimen pada 10 Oktober lalu Adakah diketahui dan direstui oleh Najib? Kalau Najib tahu dan direstui, nah dia sendiri telah terjerat, dijerat sendiri. Menurut uh, penerangan ini adalah jelas bahawa dengan pembubaran Parlimen, penggal Parlimen telah berakhir dan oleh itu Najib bukan lagi ahli Parlimen pekan. Oleh itu, pada pendangan saya, pelepasan pengistiharan yang diminta oleh Najib iaitu mendapat akses kepada pegawainya bagi tujuan kerja parlimen, perundangan dan konstituen serta akses kehadiran menghadiri sidang parlimen pada tarikh yang dijadualkan bukan lagi isu langsung. Pengistiharan yang diminta menjadi mustahil dengan pembubaran parlimen kerana tiada lagi parlimen untuk dihadiri. Suruhanjaya Pilihan Raya telah mengumumkan tarikh pengundian untuk pilihan raya umum adalah pada 19 November. Ini bermakna akan ada satu lagi kabinet dibentuk daripada ahli parlimen yang baru dipilih kata Kamal sambil menambah bahawa tidak akan ada perintah mengenai kos. Pada ketika ini, peguam utama Najib, Muhammad Safi Abdullah memaklumkan bahawa mahkamah bahawa mereka akan merayu ke mahkamah rayuan. Wah, masih lagi tidak berputus asa pasukan peguam Najib bawa lagi ke mahkamah rayuan. Okey, kita tengok nanti apa pula kata mahkamah rayuan. Kerana aku fikir sudah jelas lagi bersulu Mahkamah Tinggi menolaknya dengan begitu jelas. Alasannya sudah jelas dan aku fikir memang tiada lagi alasan yang lebih baik lebih hebat daripada itu. semasa prosiding perkara Mahkamah Sivil Najib dilihat berada di Galeri Awan sambil dikelilingi oleh sekumpulan kecil pegawai Penjara Kajang. Rosmah juga kelihatan sedang duduk berdekatan. Peguam Kanan Persekutuan Samsul Bolhasan mewakili AGC. Menerusi tindakan undang-undang itu, Najib memohon perintah mahkamah untuk mendapat akses kepada pegawai parlimennya bagi menjalankan tugasnya sebagai ahli parlimen dan kedua untuk menghadiri parlimen. Jadi kalau Najib menang pun ini, Najib nak hadir parlimen mana lagi? Kerana dia bukan lagi ahli parlimen pun. inilah yang membingungkan dan inilah kata-kata daripada mahkamah tersebut nak teruskan hampir mustahil karena apalagi kepentingannya ianya sudah bersifat akademik kata hakim Menurut Syefuddin Habib menyokong tindakan undang-undang itu, Najib mendakwa bahawa sejak 19 September dan seterusnya, dia telah terjejas teruk oleh keengganan responden untuk membenarkannya mengakses pegawai pembantunya bagi tujuan kerja parlimen, perundangan dan konstituen. Najib juga mendakwa bahawa dia terjejas teruk oleh responden yang menolak permohonannya untuk mendapat akses dan hadir di parlimen pada tarikh persidangan yang dijadualkan. Aku rasa seperti hakim katakan ianya hampir mustahil untuk dilaksanakan. Tinggalkan komen anda untuk isu paling hangat pada malam ini. Permohonan najib ditolak Mahkamah Tinggi. Kita jumpa lagi. Bye bye.